lunch? Bro, breakfast. Breakfast, ah? Eh? Breakfast. Breakfast, brunch, bro. Brunch. Whatever, brunch or breakfast, lunch ke. Bloody hell. Lapar, majlis perutut dah habis. Lagi sekarang, kita jalan-jalan. Yeah, enjoy. Trần chính xiêng sao yuan quang hoa Chẳng chẳng phần như bù năng chú ca Trong yếu yên khai rư chú sư hồ Hoàn trang yàng quốc trao yếu nồng yêu Trần chính xiêng mây hoa khai lần lần tình xưa phù nâng nhẹn mùa chiều dài dưới lần chữ thông chán phản khan chiên trùng thiên dẫu dịu yêu xế hoa phiêu phiêu cây phương xiêu xiêu thiên thị y phiền苍茫，一剪寒梅傲立雪中，只为一人飘香。爱我所爱，无怨无悔，此心长留。Most of people kat sini semua orang Islam. Oh ya, terlalu syuk.
dah tahu sebab apa. Aha. Dah tahu dah sebab apa ramai beratur tadi. Basically dia orang beratur tu untuk beli makanan. Itu ada kedai makan. Oh. Itu dia. Yeah. Ni rasanya ni semua asam. Jeruk entah. Nak beli ye bi, nak bawa balik rumah sana saya. Aduh lah ni dah nak ni. Ni ubi ya. Ubi. Ubi lah. Ubi. Kentang. Madu. Jom. Dah. Tak nak beli apa tu? Tak ada apa pun aku tengok. Makanan banyak. Oh, kelapa eh. Nak kita lagi bab. Kita tolong kita buat ini. Jadi kita memerhatikan. Ni apa panggil lah Osha? Pundut. Apa? Ini boleh makan lah. Ini boleh makan lah plastik ni. Ya ke? Boleh lah. Dah makan ke? Okay, try. Ini betul. Kasih tak apa makan gula-gula anak. Alah, gula kap ni. Plastik lah. Dah apa kan? Plastik. Naik. Yang atas ni putih-putih ialah pulut nasi. Yang ni buah. Asam jambu. Ni tak boleh makan lah ni kan? Boleh. Boleh. Tadi kita orang makan tak boleh. Tadi kita sudah makan. Yang okay. Tak boleh makan cuma lidi aja. Lidi je tak boleh makan sajalah. Okay. Ada orang try saja. Cabut. Cabut. Gigit dah. Dia pecah. Dia akan pecah. Dia tak boleh. Ha. Nah, ambil gula ni. Nampak plastik ni? Cuba. Okay, Cik. Haa, dia cabut. Ada wet tissue tak masuk? Hebat dia. Gila lah korang nanti. Haa, cuba kan? Satu-satu je cuba. Terus telan. Sedap ke? Boleh lah. Cabut sekali. Tak, ikut je. Haa. Cabut satu biji satu. Nanti kita sudah try itu. Ini dengan plastik-plastik kayak kita makan. Effect. Sama je kat sana dia tu. Beliau. Ni pulut, ni buah jambu lah. Dan dia dibalut dengan gula yang macam zaman kita kecil dulu. Awak pernah besar ke? Dia macam masam-masam mana? Nice. Ya, pakcik ada nak cakap apa-apa? Tak nak. So, tadi tu lain, ni version lain. Ni orange dengan cherry. Not bad lah rasa.
masuk kan. Lambat betul lah. Ya tu. Street food. Hey, ni. Street food. Ramai. Ada cincin goreng. Ho. Jemput kat. Jemput kat kedai. Sekarang kita dekat restoran ni. Nanti tempatnya lapar, berai nak tidur semua. Tapi dia orang bawa kita orang pergi kedai fancy. So tiba-tiba kita lebih happy balik. Hari ni makan. Ya? Sorry, say something. I am hungry. Oh, yeah. Hungry like a horse. So bagi cikgu tadi. Tadi tengok show Akrobatik, rasanya kita boleh amalkan David. Cikgu dah tak sabar nak makan. Cikgu lapar. Okay, buat-buat nasi. Okay, boleh.
Makan dulu. Makan.